Okay, sweet coco ni ada tiga flavour. Cadbury, Biscoff and Oreo. So ni nak makan Cadbury punya dulu, okay? Yang lainnya sweet coco ni, dia bagi coklat asing. So boleh agak sendiri nak letak berapa banyak coklat. Tak bazir sangat lah kan. Sedapnya. So you boleh control manis dia, berapa banyak nak letak, apa semua. Ni Ukasha and Kamal yang buat sendiri, okay. Lepas tu, diorang cakap diorang dah close order dah sebab tengah nak siapkan 600 bottle of sweet and cocoa. So dia kena stop jap dulu. Lepas tu tapi coklat dia, dia punya manis dia tak manis sangat. Pekat dia semua cukup. Korang bila dia dah open order nanti tolong lah order sebab sedap gila. Tu boleh simpan lama. Sedap gila Syah. Okay, ni sahaja nak share. Nelly suka sangat tinted moisturizer by Alha x Ukasha Senrose ni sebab dia senang sangat blend. Lepas tu dia lightweight and sesuai for everyday use. So macam dia tak adalah nampak muka kita macam pucat sangat, pale sangat kan. So dia sesuai untuk everyday because dia moisturizer tapi dia tinted moisturizer. Dia macam ada. So and then dia senang blend. Best gila. Habis suka sangat. Okay, so bila dah blend tu, Nelly suka pairkan dengan blusher from Gloera. Yang ni, ni for my sister. Juga Risha. Okay, dia ada dua coat. Color ada Revenge and First Date. First Date ni dia macam pinky sikit and Revenge ni macam orangey sikit. Ni lah pakai dark sikit. Ni tak rasa lagi lah. Dia suka mix these two color sebab dia bagi red color yang macam cantik je, nampak fresh. Kena blend betul. Macam ni dia suka Revenge punya colour ni. Bukan dekat sini nampak coral-coral macam tu. Nak habis lah. Okay. Lepas tu dapat ni. Dapat this one from my cousin Aprena. Okay, Aprena dia keluarkan eyeliner Aprena. Itu balik Aprena. Eyeliner ni best. Okay, kenapa ni dia cakap Aprena punya eyeliner ni best? Sebab eyeliner dia ada dua tau. Satu yang for you to do the wing. And satu lagi ni untuk you fill it in. Okay? Biasa punya lah. So, nak try je. Ni tak pakai sangat eyeliner. Tapi untuk orang yang memang pakai and everyday pakai, this one is for you. Easy, practical and memang you can senang lah jimat masa. Nampak sebab pakai kaya ni. Yang macam tajam sikit tu belah luar. Just tap je. And okay. So dia macam ni. Betul ke? Macam ni. So senang kan dia tak, dia dah balance dah. Tak ada lah macam sebelah lain. Lepas tu this side you boleh fill it in. So okay lah, duduk kat rumah kan, tak ada nampak, tak bersiap sangat. So kalau you guys minat, boleh order eyeliner ni dekat Aprena HQ. And blusher ni from Gloera. And ni from Aha Afa. Okay? Bye.